Kau dah pakai lah. Okay. Password. Pedih. Pedih? Dia jam kan? Eh, otak. Engkau pedih. Oh, ada lah tentang. Mission failed. Bodoh tengah tepi. Aku nak kau. Ada depan lah. Mana ada? Ada Koko. Tu dah mati. Adik Koko pun. Dah lagi. Dah hit. Dah hit. Dah lagi. Sebab lagi. Spawn ni. Mana? Spawn. Tak ada. Ada. Ada beling bom. Tak ada pun. Okay. Dekat. Eh, betul bodoh dalam ni. Bodoh. Aku nampak, aku masuk dalam, aku tak nampak dalam, aku nampak yang kat luar. Bodoh. Aku tembak kat luar. Jangan rush. Mak kau. Lama dia skop. Ni dah bodoh dia bos ni, Ifan ni. Dia dah sekolah kan. Jalan sampai dark. Bodoh. Mission accomplished. Dia boleh. Babi lah main camp macam TV, TV. Dia tu bawah. Jatuh. Bawah spawn dia, spawn dia. Atau AFK, AFK lah, AFK, AFK. AFK. Mission accomplished. Bodoh nyala. Ui, kena je. Laju. Dia balik bom kena tingkap tu. Babi tak lepas-lepas, tak kena hit babi. Babi tak kena bom ke kan? Babi pedih ke? Tak ada. Tank. Tank. Ramai tank. Gigi, gigi, gigi. Babi dah hit urung. Duh. Babi tak kenal. Kan tengok, kan tengok. Babi, aku ni dulu. Tak ah. Tak lembak pun. Tak ni. Apa-apa. Lag kan. Habis kat aku tu. Dah kah? Oh. Kau macam tu je.
Ini budak ni siapa ni? Tiger apa? Dia ambek pun tu. Eh, bodoh. Acah-acah siapa macam Rosma, babi. Haa, eh, bodoh macam Rosma. Macam sebiji macam Rosma. Sebiji, bapak dia rahsia kelangan. Sorry, I'm back. Sorry, pergi makan tadi. Bapak. Macam Rosma gila, anak. Sebiji, siapa dia punya belagak. Saya ikut aku, Rosma. Dia punya sial dia, sebiji. Rosma. Eh, bodoh lah sial. Kek lah. AFK lah kan. Bodoh ni. Oh, holy shotgun sial. Eh. Kalau dia raya tu. Oh, kena sebiji. Tengok depan mah. Aku tengok apa? Eh, kau kau jalan bodoh. Tak boleh. Tak tak. Tak ramai. Mission accomplished. Babi ya, lah. Aku kat bawah babi nak nak. Ni. Okey. Oh, bapa. Bos lag. Semua. Aku lag kat dia. Tapi tu doktor masuk. Anjing. House kita bawah tu. Dah bocor. Dah bocor bodoh. Tu buat atas ke? Ha? Kat atas. Ke? Dia dah hit babi. Dia hit satu, aku hit dua kali. Babi. Dah, aku boleh hit. Babi. Aku dah hit dia. Mati bangang. House itu. Nah. Area pun kita ni. Mana belakang. Tak lah. Tadi aku nampak dia tadi. Aku hit dia tadi lah. Ni Legion semua aku tengah left ni. Haa, tu. Lag lah. Dah habis 25. Oh, setiap biji pun berani balik. Mendatang. Eh, dia setinggi ya? Haa, ah, dia tinggi. Aku dapat 30 ni. Ada? Tak mati bodoh dah ni. Itu bom, bom tu tinggi. Bom, dia tu. Bom yang macam tu lagi tinggi dia tu. Yang spike tu. Lagi tinggi dah dia tu. Sumpah. Sumpah tinggi. Itu lagi babi ni bom. Oh alah. Mission accomplished. Bawa tolong bodoh. Tolong bodoh bos. Lidah tu dia bos.